Sya. Iya, terus. Kenapa? Enggak. Bayar iya. Terus, terus. Kenapa sih ya? Ini. Ha. Nanti dikit. Oh, ini. Ya, terus. Ku. Apa ini? Tiga nih Kang Harun, nah. Fa, apa dibaca? Fa. Iya, jadi ini terus. Sa. Sa. Iya, terus. Fa. Terus. Sa. Apa? Sa. Sa. Iya. Sa. Sa. Iya. Ku. Pak, oh.